At first, I was like, Sheesh! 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 I want Sheesh! Sheesh! I want Sheesh! Sheesh! I saw you walking by, and I was sheesh. The cube inside of me was now unleashed. Kadang-kadang kan masa period, hormon perempuan ni tak stabil, selalu stres. Tapi dengan ada diffuser ni, lepas tu letak EO English Rose ni, terus rasa macam positif, ceria and wangi je. Dengan 7 warna lampu dekat diffuser ni, memang cantik gila, memang Azaz suka. Dia ada 7 warna, iaitu warna hijau, pink, merah, biru dan banyak lagi. Contoh kan, macam waktu siang macam ni, kita tak nak on lampu ni, kita just boleh offkan lampu dia dekat button sini. Memang senang sangat. Dan cara nak pakai dia memang simple. Dia just ada dua button. Ni ada button untuk lampu and ini button untuk spray. Sesejak berumur ni kan, asyik nak jaga kulit je. Maklum lah kan, dah masuk 25 tahun kan. Tapi bukan skincare je kita boleh pentingkan. Rupanya kan, EO pun boleh bantu kita untuk dapatkan kulit yang cantik dan awet muda. Jadi, Azul titiskan 2 hingga 3 titis EO bauan pokok nilam dekat dalam diffuser ni. Bau dia macam seolah-olah kita ada dekat dalam hutan. Bau macam tenang. Diffuser ni, dia boleh diffuse 12 hingga 24 jam mist tau. Memang lama, dengan kapasiti 160 tank dia, kita boleh pakai selama 12 jam. Nak guna dia pun senang je, kita just tarikkan dekat bahagian atas diffuser ni macam tu. Lepas tu kita letakkan ayak dekat dalam ni. Lepas tu titis EO and then tutup. Oh, Azul lupa nak beritahu. Azul ni jenis yang suka letak EO ni merata-rata. Kadang-kadang tu letak dekat atas meja yang cermin, lepas tu letak kat atas lantai. Apa jangan risau kalau EO ni cepat bergerak sebab dekat bawah dia ada silikon pads. Penatlah hari ni. Oh, letak lavender sikit lah. Tahu tak, diffuser ni dia tak ada bunyi pun. Bila kita on, dia silent je. So, pada waktu malam dia takkan ganggulah kita punya tidur. Lagipun, dengan lampu yang ada dekat diffuser ni, kita boleh jadikan sebagai lampu tidur. Dan dia juga ada intermittent spray. Di mana intermittent spray ni, dia hanya ada pada diffuser yang mahal-mahal je. Ha, best kan? Untuk harga satu diffuser dan 3 jenis essential oil ialah RM300. Tapi kan sekarang ada promo iaitu RM189 untuk 1 review unit yang terawal saja. Kalau apa berminat, apa boleh cepat-cepat dapatkan dekat ejen Kaori ataupun beli dekat website yang Azul sediakan dekat bawah.